Selamat pagi kepada pelajar yang saya kasihi semua. Apa kabar? Jadi cikgu harap semua pelajar dalam keadaan sehat di tempat masing-masing. Jadi hari ini kita akan masuk kepada topik baharu. Jadi pertama, cikgu nak suruh kamu teka, apakah yang dapat kamu tengok daripada gambar ini? Jadi dari gambar ini kita dapat melihat di sini adalah pembungkusan keropok dan di sini adalah reka bentuk makanan yang telah dihias. Oke, jadi dalam pembelajaran kita hari ini, kita akan masuk kepada topik reka bentuk makanan, yaitu 2.6.4, yaitu melakar serta menjustifikasikan reka bentuk dan pembungkusan. 2.6.5, yaitu menghasilkan reka bentuk dan pembungkusan makanan. Kita juga akan mempelajari menilai reka bentuk makanan yang dihasilkan. Oke, untuk topik pertama, yaitu melakar serta menjustifikasikan reka bentuk dan pembungkusan. Oke, dalam reka bentuk dan pembungkusan makanan, maklumat yang perlu ada pada lakaran kita yaitu yang pertama, yaitu bahan yang digunakan. Contohnya bahan apa yang kita gunakan dalam reka lakaran, reka bentuk pembungkusan makanan seperti pensel, pembaris, pemadam, dan kertas. Dan seterusnya adalah dimensi. Dan maklumat yang seterusnya adalah prinsip reka bentuk dan elemen reka bentuk. Jadi, untuk elemen reka bentuk, saya pasti pelajar-pelajar semua sudah mempelajari apakah itu elemen reka bentuk. Dalam tingkatan 1 dahulu, kita sudah mengetahui dan mempelajari elemen reka bentuk yang terdiri daripada yang pertama ialah garisan. Jadi garisan ini merujuk kepada elemen yang dinyatakan melalui pergerakan titik dalam sesuatu ruang. Dan garisan juga berkemungkinan dalam bentuk 2 dimensi atau 3 dimensi, sama ada jelas ataupun tidak jelas, yaitu abstrak. Contohnya elemen garisan yang digunakan dalam reka bentuk ialah memberi impak yang lebih menarik kepada makanan dan pembungkusan tersebut. Jadi seterusnya adalah rupa. Jadi seperti mana yang pelajar ketahui, rupa ini terdapat pelbagai jenis, yaitu ada rupa segi empat, abstrak, bulatan, dan sebagainya. Jadi seterusnya adalah bentuk. Jadi dalam elemen reka bentuk makanan ini terdapat elemen 3 dimensi yang mempunyai ketinggian, kelebaran, dan kedalaman. Dalam reka bentuk makanan dan pembungkusan, bentuk biasanya ditetapkan mengikut konsep yang dikehendaki. Dan seterusnya adalah warna. Jadi dalam reka bentuk makanan kita haruslah
mempunyai warna-warna yang menarik untuk menarik perhatian penonton. Contohnya, warna yang terdiri daripada dua sifat, yaitu merujuk kepada jenis-jenis warna, emosi, dan sebagainya. Jadi warna ini ada warna terang dan warna ataupun warna gelap. Jadi warna ini juga berfungsi merujuk kepada emosi. Ia juga dapat menarik minat pelanggan. Oke, seterusnya seterusnya warna. Jadi warna ini dia terbagi kepada dua, yaitu warna panas dan warna sejuk. Jadi warna ini dapat mempengaruhi emosi para penonton ataupun audien. Contohnya reka bentuk makanan dan pembungkusan untuk kanak-kanak perlulah dipelbagaikan untuk menarik perhatian. Jadi seperti mana yang kita tahu, kanak-kanak ni dia suka tengok sesuatu yang berwarna-warni. Jadi dapat kita tengok contohnya dalam pembungkusan makanan gula-gula ke yang mempunyai warna yang pelbagai. Dan seterusnya adalah nilai. Jadi nilai ini adalah merujuk kepada impak terang ataupun gelap sesuatu tona ataupun warna. Contohnya dalam reka bentuk makanan dan pembungkusan, tona warna akan memberikan nilai yang lebih menonjol. Dan seterusnya adalah tester. Jadi tester ini merujuk kepada struktur dan keadaan permukaan yang boleh dirasakan. Jadi tester ini ada berbagai jenis, yaitu tester kasar ataupun tester halus. Dan yang seterusnya adalah size. Jadi size ini merujuk kepada ukuran atau dimensi bagi sesuatu objek. Jadi size reka bentuk makanan dan pembungkusannya menjadikan antara faktor penting kepada pelanggan dalam membuat pemilihan. Okey, seterusnya. Maklumat yang perlu ada dalam lakaran kita iaitu reka bentuk dan pembungkusan adalah prinsip reka bentuk. Jadi dalam reka bentuk dan pembungkusan makanan kita haruslah mempunyai keseimbangan. Jadi keseimbangan adalah suatu konsep fizikal yang mendekatkan kesamaan berat, tarikan dan tumpuan pada satu objek berbentuk simetri. Contohnya susunan hiasan yang perlu seimbang sewaktu membuat reka bentuk makanan dan pembungkusannya. Dan yang seterusnya adalah kontras. Jadi kontras ini adalah merujuk kepada pelbagai elemen dan perlawanan bagi memberi impak yang lebih jelas pada objek. Contohnya warna. Pemilihan warna kita haruslah mempunyai kontras. Contohnya janganlah pilih warna yang sama dan haruslah mencari warna yang berlainan. Contohnya warna hijau kontras kuning. Jadi ia dapat memberi fokus dan mengelakkan kebosanan kepada orang yang melihat. Dan seterusnya adalah pengulangan. Jadi pengulangan ini merujuk kepada tumpuan pergerakan yang dihasilkan melalui peletakan sesuatu elemen yang berulang-ulang. Pengulangan bermaksud menggunakan elemen yang sama dan serupa secara berulang-ulang dalam bentuk makanan sama ada dalam saiz yang serupa ataupun berbeza. Jadi pengulangan ini dapat memberi daya tarikan kepada audien, yaitu karena dia dapat menimbulkan corak pengulangan ataupun pergerakan pada sesuatu reka bentuk yang kita hasilkan.
Dan seterusnya adalah keringkasan. Jadi keringkasan adalah menapis mana-mana elemen yang tidak diperlukan dan hanya mengekalkan elemen yang penting sahaja. Jadi di dalam reka bentuk makanan kita, kita haruslah meringkaskan sesuatu reka bentuk kita seringkas-ringkasnya. Janganlah letak reka bentuk makanan kita terlampau padat sehingga orang yang nampak pun macam kurang faham apa yang kita reka. Contohnya prinsip keringkasan akan menonjolkan lebih reka bentuk makanan dan pembungkusannya. Dan seterusnya adalah pergerakan. Jadi pergerakan ini merujuk kepada tindakan aliran yang akan memimpin pandangan mata dan perasaan terhadap sesuatu. Jadi tindakan ataupun arah adalah berdasarkan sudut pandangan mata pada hasil reka bentuk. Jadi mengaplikasikan prinsip pergerakan dapat mewujudkan suasana tertentu selain menimbulkan daya tarikan dan kesan visual yang lebih realistik. Dan seterusnya adalah penekanan. Jadi penekanan ini merujuk kepada penumpuan kepada sesuatu melalui gabungan elemen-elemen yang dicadangkan. Penekanan menunjukkan sesuatu unsur dalam karya grafik yang boleh menarik perhatian. Contohnya dalam reka bentuk makanan, penekanan wujud apabila makanan tersebut dihasilkan untuk sesuatu majelis tertentu ataupun sebab-sebab tertentu. Jadi di dalam lakaran reka bentuk makanan, pembungkusan makanan kita haruslah ada penekanan. Contohnya makanan kita ni nak terhadkan kepada siapa? Contohnya untuk kanak-kanak ke, warga tua ke, ataupun untuk semua orang tanpa had umur ataupun jantina. Dan seterusnya adalah pembahagian. Jadi pembahagian merujuk kepada hubungan kait antara dua elemen berdasarkan kadar banding yang betul dalam ukuran seperti saiz, nombor, jumlah dan tahap. Jadi prinsip pembahagian adalah penting, terutamanya dalam menentukan saiz reka bentuk makanan dan pembungkusan itu sendiri. Jadi untuk pembahagian ini kita haruslah mengetahui saiz untuk makanan kita dan pembungkusan kita. Kalau makanan yang kita nak tu dalam keadaan ataupun saiz yang besar, jadi pembungkusan kita juga haruslah dalam saiz yang besar. Jadi kita haruslah pandai membuat pembahagian. Dan seterusnya adalah kepelbagaian. Jadi dalam kepelbagaian ini menunjukkan aplikasi penggunaan pelbagai elemen, gaya, kualiti dan idea yang berbeza dalam sesuatu reka bentuk. Jadi dalam lakaran reka bentuk pembungkusan makanan kita haruslah mempunyai kepelbagaian. Janganlah terhad kepada satu saja, contohnya satu warna, satu bentuk, satu pergerakan dan sebagainya, kerana ia akan menimbulkan kebosanan kepada orang yang melihat. Jadi dalam lakaran reka bentuk pembungkusan makanan kita haruslah mempunyai kepelbagaian. Dan seterusnya adalah kesatuan. Jadi penggabungan elemen dalam dapat membentuk image, konsep atau idea yang sempurna. Jadi prinsip kesatuan yang diterapkan menjadikan sesuatu reka bentuk makanan dan pembungkusan itu lebih menarik. Dan yang terakhir, prinsip reka bentuk yang kita perlu tahu dalam lakaran reka bentuk pembungkusan makanan ialah harmoni. Jadi pembungkusan makanan kita haruslah harmoni.
sesuatu reka bentuk yang dapat mewujudkan gambaran emosi yang positif. Prinsip harmoni dalam reka bentuk makanan memberi ketenangan dan kegembiraan kepada individu. Jadi contohnya dalam keharmonian ini kita haruslah mencari warna yang harmoni. Janganlah kita cari warna yang suram. Contohnya kita guna warna yang gelap. Menarik ke tidak? Seram kan? Jadi kita haruslah memilih warna yang harmoni. Contohnya warna kuning, warna pink, warna hijau, agar dia harmoni. Boleh juga guna warna pelangi. Yang kita dapat tahu yaitu warna pelangi apa? Warna kuning, warna hijau, merah, ungu. Jadi dalam lakaran reka bentuk dan pembungkusan makanan ini haruslah mempunyai keharmonian. Oke, seterusnya. Oke, seterusnya apa yang dapat kamu lihat di sini? Jadi di gambar sini adalah gambar sebuah cake. Jadi seterusnya kita akan masuk kepada topik lakaran serta justifikasi reka bentuk makanan. Jadi di dalam gambar ini dapat kita tengok dari segi warnanya yang sangat menarik. Contohnya di sini terdapat buah ceri yang berwarna merah. Jadi warna merah ini memberi keceriaan kepada cake kita nih. Seterusnya di dalam cake kita juga mempunyai apa? Mempunyai pengulangan. Contohnya cake kita mempunyai lapisan coklat yang dapat kita katakan sebagai pengulangan. Jadi dengan warna yang menarik ini juga dapat menarik perhatian kita semua. Jadi untuk tugasan aktiviti kita, jadi cikgu nak kamu semua sediakan makanan sarapan dan buat reka bentuk makanan mengikut kreativiti kamu semua. Jadi setelah kamu buat reka bentuk makanan tuh, cikgu nak kamu ambil gambar sarapan makanan kamu tuh tadi dan kongsikan di dalam grup WhatsApp kita. Boleh? Oke. Itu merupakan aktiviti yang perlu kamu lakukan. Oke, seterusnya adalah pembungkusan makanan. Jadi di dalam pembungkusan makanan, ia haruslah mempunyai Oke, seterusnya adalah pembungkusan makanan. Jadi pembungkusan makanan ialah suatu mekanisme yang menggunakan kaedah sains dan teknologi dalam memelihara produk bagi tujuan pengedaran, pengestoran, jualan, dan penggunaan. Jadi pembungkusan makanan ini melibatkan proses reka bentuk, penilaian, dan pemasaran. Oke, seterusnya di dalam pembungkusan makanan kita haruslah mempunyai tanda jenama. Jadi di dalam makanan kita haruslah mempunyai tanda jenama. Jadi kalau tak ada tanda jenama, macam mana kita nak tahu apa isi kandungan di dalam pembungkusan tersebut?
Dan seterusnya adalah tipografi. Jadi penggunaan tipografi ini adalah penciptaan satu jenama kepada sesuatu produk. Jadi setengah pengguna lebih suka mengingati simbol daripada nama sesuatu produk tersebut. Contohnya tipografi ini adalah tulisan yang berada pada pembungkusan makanan kita. Haruslah jelas agar pihak audien dapat melihat tulisan tersebut dan memahami apakah kandungan dalam pembungkusan makanan kita. Dan yang seterusnya adalah warna. Jadi dalam pembungkusan makanan kita haruslah menggunakan warna-warna yang menarik agar dapat menarik perhatian para pembeli ataupun para audiens. Penggunaan warna ini sangat memainkan mereka bentuk pembungkusan sesuatu produk. Warna mewujudkan identiti sesuatu produk serta menyatakan sesuatu maksud. Warna juga memberikan kesan secara langsung kepada reka bentuk pembungkusan makanan. Dan seterusnya adalah ilustrasi. Jadi penggunaan ilustrasi berperanan untuk menggambarkan produk yang dibungkus. Ilustrasi ataupun gambar yang digunakan perlulah menarik, unik, dan sesuai dengan reka bentuk makanan yang dibungkus. Penggunaan ilustrasi perlulah kreatif, menarik, dan tidak terlalu padat supaya dapat memberi keharmonian kepada reka bentuk pembungkusan makanan kita. Contohnya produk mentega sapuan yang menggunakan ikon beruang agar menarik perhatian kanak-kanak. Dan yang seterusnya adalah reka bentuk. Jadi reka bentuk pembungkusan perlulah menepati beberapa sifat, yaitu ergonomik, mudah dibawa, selamat dan mesra alam. Jadi reka bentuk pembungkusan perlu bersesuaian dengan produk yang hendak dibungkus. Dan seterusnya adalah maklumat. Di dalam pembungkusan makanan haruslah mempunyai maklumat yang terperinci. Jadi maklumat merupakan elemen yang penting dalam mereka bentuk sesuatu pembungkusan. Setiap pembungkusan mestilah mempunyai maklumat yang perlu disampaikan kepada pengguna. Jadi contohnya, kalau pembungkusan makanan kita tak ada maklumat, jadi macam mana orang lain nak makan makanan tersebut? Sebab kita tak tahu kandungan apa yang ada dalam makanan tersebut. Jadi hal ini akan menyebabkan pelanggan ataupun orang luar berasa was-was untuk membeli makanan kita. Dan seterusnya adalah saiz. Jadi reka bentuk pembungkusan yang berlainan saiz dapat memberi lebih banyak pilihan mengikut keperluan dan kehendak pengguna. Dan seterusnya kita akan pergi kepada lakaran serta justifikasi pembungkusan makanan. Jadi di sini cikgu telah sediakan sebuah video kepada kamu. Hai murid-murid, berjumpa kembali bersama Cikgu Farsila. Jadi seterusnya kita akan masuk kepada lakaran serta justifikasi pembungkusan makanan. Jadi lakaran reka bentuk pembungkusan haruslah menarik agar dapat menarik minat pengguna untuk membeli produk yang kita pasarkan. Jadi di sini cikgu akan tunjukkan macam mana membuat lakaran reka bentuk pembungkusan. Jadi untuk perkara pertama yang perlu kita lakukan ialah sediakan bahan. Jadi pelajar semua pastikan kamu mempunyai
pensel. Seterusnya haruslah menggunakan pemadam, pembaris, dan kertas yang bersesuaian untuk melakar. Jadi sebelum pelajar mereka bentuk pembungkusan makanan, kita haruslah fikirkan fungsi pembungkusan yang kita hendak reka. Contohnya kalau kita nak reka nugget, kek, biskut raya ataupun ayam goreng. Jadi kita haruslah mengetahui apakah rupa ataupun bentuk pembungkusan yang bersesuaian dengan makanan yang kita sebutkan tadi, seperti nugget, kek, biskut raya ataupun ayam goreng. Contohnya sama ada kita nak reka bentuk dalam bentuk silinder, kon ataupun bulat. Jadi pertama kali cikgu akan tunjuk kepada murid-murid sekalian lakaran dalam bentuk silinder. Jadi yang ini adalah lakaran pertama. Oke, untuk lakaran pertama kita sudah siap. Jadi lakaran pertama kita seperti ini. Jadi cikgu gunakan bentuk silinder, dan di sini perkembangan idea, dan yang terakhir adalah hasil akhir. Jadi di hasil akhir ini kita perlu letakkan ukuran, seterusnya arahan seperti yang cikgu lakukan ini. Oke, seterusnya kita akan lakukan lakaran kedua. Oke, seterusnya kita akan buat untuk lakaran kedua. Jadi untuk lakaran kedua ini kita haruslah mulakan dengan melakar rupa segi empat tepat, kemudian bentukkan menjadi cubeboard.
Seterusnya kita kembangkan idea kita untuk melakar apa yang kita mau. Jadi di dalam perkembangan idea ini, cikgu telah menambahkan penutup. Jadi cikgu tambahkan penutup di sini. Ini penutup. Jadi di sini kita akan tambahkan sedikit corak sebagai hiasan. Dan ini merupakan penutup dia secara terperinci. Gambaran penutup dia secara terperinci. Jadi untuk lakaran kedua kita sudah pun siap. Jadi seperti yang pelajar dapat lihat di sini, cikgu menggunakan rupa segi empat tepat. Seterusnya cikgu kembangkan idea dan di sini adalah hasil akhir. Jadi di hasil akhir haruslah ada
ukuran dan arahan. Oke, seperti mana yang pelajar dapat lihat di sini. Jadi di sini adalah lakaran yang telah cikgu buatkan tadi, yaitu lakaran pertama dan lakaran kedua. Jadi setiap dalam lakaran kita haruslah terapkan elemen dalam reka bentuk Anda seperti rupa. Jadi dalam lakaran ini ada rupa silinder dan segi empat. Seterusnya bentuk, tekstur, dan ruang. Jadi seterusnya cikgu akan tunjukkan kepada kamu semua contoh-contoh lakaran ide dan mereka bentuk secara terperinci. Jadi di sini seperti yang pelajar dapat tengok, ini merupakan lakaran reka bentuk pembungkusan makanan secara terperinci, yaitu dapat kita lihat yang pertama, ia mempunyai ukuran dan ia juga mempunyai arahan seperti terdapat corak dan diameter. Oke. Reka bentuk pembungkusan makanan kita haruslah menarik supaya untuk menarik minat para pelanggan. Jadi di sini terdapat corak untuk menarik minat para pembeli. Oke, setelah pelajar melihat video yang cikgu tunjukkan tadi, yaitu kita buat lakaran pertama, lakaran kedua, dan ini merupakan lakaran dia secara terperinci. Jadi untuk tugasan pelajar, cikgu nak kamu semua lakarkan pembungkusan makanan mengikut kreativiti kamu. Contohnya kamu nak buat pembungkusan untuk ayam goreng ke kue mue dan apa-apa sahaja makanan yang ingin kamu lakukan. Jadi untuk pembungkusan kamu haruslah ingat apa yang cikgu katakan tadi. Yang pertama, kamu haruslah fikir fungsi pembungkusan yang kamu ingin reka untuk mula-mula kamu nak reka. Seterusnya barulah kamu mereka bentuk lakaran pembungkusan yang kamu ingin lakukan. Contohnya daripada bentuk silinder, kon, ataupun reka bentuk bulat. Jadi cikgu harap kamu dapat memahami video yang cikgu tunjukkan tadi. Oke, seterusnya pelajar haruslah ingat dalam lakaran kita haruslah menerapkan elemen-elemen reka bentuk. Yang pertama contohnya apa? Rupa. Jadi pelajar haruslah memilih rupa ataupun corak yang menarik dan secara ringkas. Dan yang kedua adalah bentuk. Jadi bentuk yang dipilih haruslah bersesuaian dengan makanan yang ingin kita lakukan. Dan yang ketiga adalah warna. Jadi untuk pemilihan warna haruslah sesuai dan harmoni. Dan yang keempat adalah saiz. Jadi dalam saiz ini haruslah mempunyai ruang ukuran yang bersesuaian dengan makanan dan pembungkusan kita tadi. Dan yang kelima adalah tester. Jadi untuk tester ni haruslah mempunyai jenis-jenis bahan yang ingin kita lakukan di dalam pembungkusan makanan kita tadi. Jadi cikgu harap dengan video yang cikgu sediakan ini pelajar dapat memahami lakaran pembungkusan makanan. Yang seterusnya yaitu 2.6.5, yaitu menghasilkan reka bentuk dan pembungkusan makanan. Jadi di dalam reka bentuk makanan
kita haruslah mempunyai keseimbangan bentuk, tekstur, rasa, dan saiz. Jadi untuk keseimbangan, kita haruslah mempunyai cara penyusunan makanan agar memberi impak kepada emosi para audien ataupun pembeli. Seterusnya, warna, bentuk, saiz, dan tekstur berperanan memberi keseimbangan pada susun atur. Dan seterusnya adalah bentuk. Jadi, dalam reka bentuk makanan ini merancang pelbagai bentuk dan susunan. Ketinggian juga adalah sebuah satu variasi dalam mereka bentuk makanan. Contohnya dalam makanan kita susunkan bentuk kecil ke besar ataupun besar ke kecil. Hal ini dapat menarik perhatian dengan susunan yang menarik. Dan seterusnya adalah tekstur. Jadi gabungan keseimbangan dan tekstur dalam pinggan sangat penting, tetapi tidak terlalu banyak makanan digunakan. Dan seterusnya adalah rasa. Jadi rasa tidak dapat dilihat, tetapi gabungan bahan-bahan akan menghasilkan rasa yang unik dan mereka bentuk makanan. Jadi rasa yang kita sediakan haruslah sedap ataupun enak agar pihak luar ataupun audien yang merasakan makanan kita tertarik dengan makanan yang kita sajikan. Dan seterusnya adalah saiz. Saiz hidangan perlulah seimbang dengan saiz pinggan ataupun bekas. Jadi untuk saiz hidangan, kalau makanan kita banyak, jadi kita haruslah menggunakan pinggan yang besar. Jangan pula kita guna pinggan yang kecil untuk hidangan yang banyak. Karena ini akan menyebabkan susunan makanan kita kurang menarik dan tidak tersusun. Oke, seterusnya adalah reka bentuk pembungkusan makanan. Jadi, pembungkusan ialah satu mekanisme yang penting untuk memelihara kualiti makanan dan mengurangkan pembaziran makanan. Jadi, reka bentuk pembungkusan dapat menarik perhatian pengguna untuk membeli. Keunikan sesuatu reka bentuk pembungkusan akan menimbulkan sifat ingin tahu pengguna tentang isi kandungannya. Elemen dan prinsip reka bentuk penting untuk menghasilkan reka bentuk pembungkusan yang lebih kreatif. Jadi reka bentuk pembungkusan yang kreatif dan efektif mewujudkan tarikan visual kepada konsumen untuk membeli produk yang kita pasarkan tadi. Jadi di sini beberapa faktor yang perlu dipertimbangkan dalam proses mereka bentuk pembungkusan makanan seperti yang berikut. Contohnya, menentukan sasaran pasaran dan demografik. Jadi contohnya, nasi lemak bungkus lebih digemari bagi penduduk bandar yang sentiasa sibuk dan dengan aktiviti harian mereka. Dan seterusnya adalah membentuk image ataupun personality produk. Jadi membentuk image atau personality produk berdasarkan cita rasa dan keuntungan sasaran konsumer, seperti menilai praktikal, elegan, dan canggih. Jadi dalam reka bentuk pembungkusan makanan kita haruslah mempunyai image yang menarik ataupun personality produk. Contohnya menepati cita rasa konsumer ataupun pelanggan kita. Dan seterusnya adalah penggunaan warna. Jadi penggunaan warna ini dapat memberi kesan kepada pembungkusan makanan kita. Pemilihan warna yang betul mampu menarik perhatian pengguna dan seterusnya dapat meningkatkan jualan suatu produk.
Contohnya penggunaan warna yang warna-warni ataupun menarik dapat memberi perhatian kepada audiens. Contohnya warna-warni akan menimbulkan perasaan ingin tahu dan ceria dan tidak membosankan para konsumer ataupun audiens yang melihat. Dan seterusnya adalah penggunaan image. Jadi penggunaan image ini dapat membawa maksud yang lebih tepat berbanding teks yang panjang lebar. Contohnya dalam pembungkusan makanan kita dapat tengok dalam pembungkusan makanan terdapat gambar yang menarik. Contohnya gambar bread ataupun gambar buah-buahan yang menandakan pembungkusan makanan itu mengandungi buah-buahan yang mudah difahami berdasarkan image sahaja. Bila kita tengok makanan tersebut, kita tengok gambar buah, kita akan dapat tahu ya makanan tersebut adalah berdasarkan buah. Dan seterusnya adalah memilih bahan. Jadi memilih bahan pembungkusan yang mesra alam bagi memelihara alam sekitar. Contohnya kita menggunakan pembungkusan nasi lemak. Kita menggunakan daun pisang untuk menggantikan plastik. Dan seterusnya adalah kita masuk kepada 2.6.6 yaitu menilai reka bentuk makanan yang dihasilkan. Jadi di dalam penilaian reka bentuk makanan amatlah penting untuk memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Selain rasa, reka bentuk makanan juga memainkan peranan yang penting untuk menarik perhatian pengguna. Jadi di dalam reka bentuk makanan yang kita hasilkan, kita haruslah memahami beberapa kriteria sebelum membuat penilaian reka bentuk makanan. Contohnya creativity. Jadi di dalam reka bentuk makanan, penilaian yang kita hendak lakukan haruslah mempunyai creativity. Contohnya idea imajinasi yang bijana dapat menghasilkan sesuatu seperti reka bentuk kaedah serta fungsi yang menarik dan unik. Dan seterusnya adalah inovasi. Jadi di dalam penilaian kita juga harus menitik beratkan inovasi ataupun ide yang diperbagaikan. Contohnya perubahan, penambahbaikan yang lebih baik dan efektif daripada yang sedia ada. Jadi di dalam penilaian kita haruslah nampak ada kreativiti, inovasi, dan yang seterusnya adalah keaslian reka bentuk. Jadi idea yang original, tulen dan tidak diciplak daripada yang sedia ada. Jadi hal ini dapat menarik perhatian para audiens. Dan seterusnya adalah di dalam penilaian reka bentuk makanan yang dibuat juga haruslah mengandungi kandungan unsur yaitu simbolik dan estetika. Jadi untuk simbolik ini yang adalah daya penarik produk yang boleh mempengaruhi pengguna ataupun membawa imej tertentu yang memberikan nilai tambah kepada produk dan pengguna. Ciri-ciri mesra alam yang terdapat pada reka bentuk produk ialah sama ada melibatkan pengguna ataupun tidak. Jadi di dalam penilaian reka bentuk makanan yang dibuat haruslah mempunyai simbolik yang tertentu agar para audiens yang melihat ketika mereka melihat makanan tersebut mereka tahu okey makanan ini apa. Dan seterusnya adalah estetika. Jadi estetika ini adalah prinsip dan elemen dalam reka bentuk pembungkusan makanan yang berkaitan dengan keindahan dan cita rasa yang mempengaruhi pengguna. Dan seterusnya adalah
penilaian reka bentuk makanan, yaitu 3 bahagian utama penilaian, yaitu yang pertama tahap perkembangan idea yang meliputi kecenderungan, inovasi, kreativiti, dan keaslian reka bentuk untuk menghasilkan reka bentuk makanan. Yang kedua adalah tahap keupayaan. Penghasilan reka bentuk makanan meliputi penggunaan bahan, alatan, ataupun teknik. Dan seterusnya adalah tahap penilaian reka bentuk makanan. Yang dihasilkan adalah tahap terakhir yang meliputi beberapa aspek, yaitu fungsi, estetika, ekonomi, dan keselamatan serta nilai komersial. Oke, seterusnya kita pergi kepada langkah-langkah penilaian reka bentuk makanan. Jadi untuk langkah pertama dalam penilaian reka bentuk makanan yaitu lakaran perkembangan idea reka bentuk makanan yang akan dibuat perlulah mempunyai identiti tersendiri. Jadi dalam lakaran yang kita buat haruslah mempunyai idea-idea yang menarik untuk menarik minat orang luar. Jadi dalam lakaran kita haruslah mempunyai identiti sendiri. Contohnya bila orang lain tengok hasil kerja kita, orang lain tahu yang hasil tersebut adalah daripada kita. Nah, seterusnya pemilihan bahan, alatan, dan teknik yang betul dapat menghasilkan reka bentuk makanan yang menarik. Jadi pemilihan bahan, alatan, dan teknik haruslah bersesuaian dengan reka bentuk makanan yang kita buat. Dan yang terakhir yaitu hasil akhir reka bentuk makanan perlulah memenuhi kriteria. Jadi seperti mana yang kita sebutkan tadi, kriteria yang perlu kita tahu dalam reka bentuk makanan yaitu yang pertama haruslah kreativiti, yang kedua inovasi, dan yang ketiga adalah keaslian reka bentuk. Oke, seterusnya adalah contoh penilaian reka bentuk makanan. Jadi seperti mana yang pelajar nampak di sini, ini merupakan borang penilaian hasil kerja murid. Jadi pelajar dapat tengok borang penilaian hasil kerja murid ini dalam buku teks yaitu muka surat 168. Jadi di dalam borang penilaian hasil kerja murid haruslah mempunyai perkara tersebut, yaitu yang pertama perkembangan idea, yaitu inovasi, kreativiti, dan keaslian reka bentuk. Seterusnya keupayaan penghasilan, yaitu penggunaan bahan dan alat, dan seterusnya teknik pembuatan, penilaian reka bentuk, yaitu fungsi, estetika, ekonomi, keselamatan, dan nilai komersial sesuatu hasil kerja murid tersebut. Oke, kita sudah pun di akhir pembelajaran kita pada hari ini. Jadi di sini cikgu telah sediakan kuis untuk kamu semua. Jadi saya harap semua pelajar perlu menjawab kuis ini dan pelajar perlu menghantar bukti di dalam grup WhatsApp kita markah ataupun yang menunjukkan bahwa pelajar telah menjawab kuis tersebut. Oke, seterusnya untuk rumusan pada hari ini, untuk pembelajaran kita hari ini. Jadi kelas kita pada hari ini kita telah mempelajari melakar serta mensertifikasikan reka bentuk dan pembungkusan makanan. Jadi dalam pembungkusan makanan ini maklumat yang perlu ada pada lakaran yaitu yang pertama adalah bahan yang digunakan, yang kedua elemen reka bentuk,
Yang ketiga, prinsip reka bentuk. Dan yang keempat adalah dimensi. Jadi kita telah mengetahui apa itu pembungkusan makanan. Jadi di dalam pembungkusan makanan kita perlu ada, yang pertama tadi adalah tanda jenama, lepas itu tipografi, warna, ilustrasi, reka bentuk, maklumat, dan size. Jadi selain itu kita juga mengetahui yaitu menghasilkan reka bentuk dan pembungkusan makanan, yaitu terdapat 5 perkara penting yang perlu kita ingat semasa mereka bentuk makanan dalam pinggan ataupun bekas. Itu yang pertama tadi apa? Keseimbangan. Seterusnya tekstur, size, bentuk, dan rasa. Dan seterusnya kita juga masuk kepada menilai reka bentuk makanan yang dihasilkan, yaitu seperti mana kita pelajari tadi, terdapat 3 bahagian utama, yaitu yang pertama tahap kembangan, yang kedua tahap keupayaan, dan yang ketiga adalah tahap penilaian. Dan terakhir selain itu, penilaian reka bentuk makanan dilakukan mengikut langkah-langkah, yaitu langkah pertama, langkah perkembangan idea, yang kedua, pemilihan bahan, alatan, dan teknik yang betul untuk menghasilkan reka bentuk makanan. Dan yang terakhir yaitu hasil reka bentuk kita, yaitu hasil akhir. Oke, jadi sampai di sini sahaja kelas kita pada hari ini. Semoga kita berjumpa pada minggu hadapan. Sekian, terima kasih.